Walanabluwannakum, kami akan uji kamu, kata Allah. Pertama, bisyai'im minal khauf, ada rasa takut, takut susah, takut sakit, takut mati, takut cemas. Walanabluwannakum bisyai'im minal khauf wal ju', lapar. Wa naqsim minal amwal, kurang harta. Was samarat wal anfus, mati. Wal anfus was samarat, masa paceklik tak turun hujan berkepanjangan, tanaman mati. Wabasyiris sabirin, berikan kabar pada orang-orang yang sabar. Siapa itu? Alladzina idza asabathum musibah, ketika musibah itu datang, dia mampu berkata inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Semua datang daripada Allah dan akan balik kepada Allah. Dia tak ada rasa memiliki, sebab semua dia dipinjamkan Allah Subhanahu wa taala. Itulah maka ayat ni selalu kita bawa bila tahlil, ayat ni tak pernah tinggal. Lillahi ma fis samawati wa ma fil ard. Semua yang ada di langit, semua yang ada di bumi milik Allah Subhanahu wa taala. Kita hanya Allah bagi makan pakai. Semua hidup ni yang dimakan busuk, yang dipakai lapuk, yang dipakai untuk agama Allah, itulah bekal untuk hari esok. Pesan Nabi SAW, ma'akal tafa'afnaita, yang kau makan busuk, wa ma labista fa ablaita, yang kau pakai lapuk, wa ma tasaddaqta fa amdaita, yang kau pakai untuk menolong agama Allah, itulah yang akan kekal abadi hingga ke hari esok. Maka ketika kita selamat daripada ujian dunia ni, maka ketika itulah kita akan berhasil menghadap Allah Subhanahu wa taala. Bila kita baca ulama-ulama itu, Imam Syafi'i misalkan, Imam Syafi'i lahir sebagai seorang yatim. Ayah dia meninggal, lahir di Gaza, Palestin. Mak dia bawa dia pindah ke Makkah. Sampai di Makkah, anak yatim ni belajar kepada Imam Sufyan ibnu Uyainah. Selepas hafaz Quran umur 7 tahun, dia baca hadis-hadis kitab Imam Malik bin Anas. Dia hafaz, nama kitabnya kitab Muwatta. Isinya lebih kurang 700 hadis lebih. Selepas itu dia mencari Imam Malik. Dari Makkah dia pergi ke Madinah, dia belajar kepada Imam Malik. Selepas itu kata Imam Malik bagi beberapa keping wang emas. Kata Imam Malik, Syafi'i, kau carilah guru yang lebih hebat daripada aku. Jadi ulama-ulama zaman dulu itu, kenapa murid-murid dia lebih hebat? Sebab dia bagi support. Aku rasa ilmu aku dah cukup, engkau carilah ulama yang lebih berilmu daripada aku. Maka saya ingin mengamalkan itu. Murid-murid saya katakan, kau dah khatam, carilah. Banyak juga setengah orang, engkau jangan belajar kepada orang lain, karena akulah yang paling berilmu, tak ada lebih daripada aku. Ketika itu maka sesungguhnya kita sedang diuji dengan sombong. La yadkhulul jannah, kata Nabi, tak masuk surga man kana fi qalbihi, siapa yang dalam hatinya mithqala habbatin min khardalin min kibrin, ada sombong, angkuh, walaupun hanya sebesar biji sawi. Ujian hidup manusia ni sama macam ujian hidup pada nabi-nabi. Jadi kita sesuaikan saja apa yang Allah bagi pada kita ni macam yang Allah bagi pada nabi-nabi. Bila ada orang ada kuasa, sampai semua makhluk-makhluk dalam kuasa dia. Burung-burung hud-hud pun berkuasa dia. Sampai dia dengar semut-semut bercakap. Suatu ketika dia dengan bala tenteranya, dia katakan, tentera stop dulu, jangan berjalan. Sebab apa Nabi? Fatabassama dhahika, dia tersenyum. Kata tenteranya, kenapa engkau tersenyum? Sebab aku dengar panglima tentera semut sedang mengatakan kepada seluruh tentera semut, udkhulu masakinakum, kamu semua lari masuk lubang-lubang tanah, sebab pasukan Sulaiman akan lalu. Maka Nabi Sulaiman mendengar, dia tersenyum. Allah tak bagi itu pada kita. Sebab bila Allah bagi pada kita, mungkin setiap hari kita senyum, orang heran. Sebab kita dengar semua makhluk-makhluk. Jadi memang dah maqam level tertentu Allah bagi. Lalu kemudian manakala datang burung hud-hud, dia siapkan semua pasukan, tapi ada satu burung yang tak ada. Mana ni burung hud-hud? Kata Nabi Sulaiman. Kata malaikat, nanti dia datang. Manakala Nabi Sulaiman mengatakan la azbahannahu, bila dia tak datang juga, dia tak bagikan hujah alasan, aku akan sembelih dia. Lalu Nabi Sulaiman bertanya, kenapa engkau lama datang lambat?
Kata burung hudhud, aku terbang jauh. Di tempat itu aku melihat ada seorang perempuan yang berkuasa. Dia Ratu Sabak, namanya Bilqis. Maka kata Nabi Sulaiman, kirim bawakan surat ini kepada dia. Itulah surat yang pertama ditulis nama Bismillah. Innahu min Sulaiman, innahu bismillahirrahmanirrahim. Surat itu dibaca oleh Ratu Sabak. Ratu Bilqis pun akan datang. Lalu kemudian Nabi Sulaiman mengatakan, ini Bilqis sedang di jalan dari Yaman menuju Palestin. Saya ingin manakala Bilqis sampai ke istana saya, dia terpukau, dia terkejut. Yang dia tengok adalah kerusi tempat dia duduk dah sampai semula. Maka saat itu Nabi Sulaiman meminta kepada semua bawahan dia, siapa yang sanggup membawakan ayyukum ya'tini bi arsyiha qabla an ya'tuni muslimin. Siapa di antara kamu yang boleh membawa kerusi Bilqis sebelum dia sampai, dah sampai duluan. Sehingga manakala nanti Bilqis sampai, dia terkejut. Mana boleh kerusi aku dah sampai duluan sebelum saya sampai. Nabi Sulaiman ingin memberikan kesan yang luar biasa. Maka kemudian waqala ifritum minal jin, berkatalah jin ifrit, ana atika bihi qabla an taquma min maqamik. Sebelum kau tegak Sulaiman, maka kerusi Bilqis dah sampai. Sebelum kau tegak, dah sampai dulu. Lalu kemudian Nabi Sulaiman bertanya lagi, siapa yang boleh lebih cepat daripada ini? Wa qala alladhi indahu ilmun minal kitab. Berkata seorang lelaki, dia bukan jin, dia manusia, namanya Asif bin Balkhiyah. Kata Asif, ana atika bihi qabla an yartadda ilaika tarfuk. Saya boleh mendatangkan kerusi Bilqis sebelum mata engkau berkedip. Maka Asif bin Balkhiyah menang, jin ifrit kalah. Jadi bila hari ini ada orang masih berkawan dengan jin, minta tolong pada jin, sebenarnya jin dah lama kalah. 3000 tahun lalu dia dah kalah cepat dengan manusia. Tapi manusia masih lagi meminta berkawan, minta tolong dan lain sebagainya. Maka kata Nabi Sulaiman, engkaulah yang menang sebab engkau lebih cepat. Hari ini mana yang lebih cepat, itulah yang menang. Maka saya alhamdulillah diberi waktu yang lebih cepat, tapi belum lagi secepat jin ifrit dan Asif bin Balkhiyah. Tapi dah sampai mana-mana tempat berkat pertolongan Tan Sri, dakwah ini menjadi cepat. Mana tempat yang tak terjangkau, bila ada 2-3 tempat, maka hari ini boleh 3 tempat dengan kecepatan waktu. Maka suatu ketika Syekh Muhammad Mutawalli Sya'rawi bagi tazkirah. Masa bagi tazkirah, orang datang peluk, cium tangan, semua puji, semua muliakan. Lepas tu jalan balik, Syekh Sya'rawi minta kereta ni berhenti kejap. Lepas tu dia singgah masjid, dia masuk tandas, lama. Lepas tu dia balik, sahabat dia tanya, apa lama betul? Kata dia, aku tadi bersihkan tandas masjid yang kotor. Kenapa begitu? Sebab dalam hatiku aku ada rasa lebih mulia, dimuliakan orang, dicium orang tangan saya. Maka manakala saya bersihkan itu, saya nak rendahkan diri saya di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi kita memang ada cara-cara tertentu supaya kita boleh jaga hati kita. Ada amalan-amalan yang ada hanya kita dengan Allah saja yang tahu. Sebab mungkin amalan-amalan ni dah rosak disebabkan oleh sum'ah, disebabkan oleh riya. Riya menampakkan amal, sum'ah mendengar-dengarkan amal. Jadi bila saya nanti menghadap Allah SWT, kata Allah, kata malaikat, amal kau ni dah nampak orang ramai Abdul Somad. Pahala tazkirah kau mungkin sudah tak ada lagi, dah dihabiskan oleh viewer, follower dan subscriber. Mesti ada satu amalan yang saya simpan antara saya dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Apa amalan tu? Kita tak bagi tahu, sebab kita bagi tahu nanti orang puji sehingga hilang dia. Jadi sampai bila kita ini terus bermujahadah sampai menghadap Allah Subhanahu wa ta'ala. Suatu ketika Nabi Muhammad SAW seakan-akan dia sudah melakukan sesuatu, tapi rupanya perbuatan itu belum dia lakukan. Seakan-akan seolah-olah dia sedang melakukan sesuatu, padahal sesuatu itu tidak dia lakukan. Jadi malaikat Jibril datang bagi tahu, ini ada seorang Yahudi yang sedang menyihir
Dia lakukan sihir ini melalui rambut. Rupanya rambut Nabi yang gugur, dia ambil, dia ikat pada 11 simpul tali, lalu kemudian dibuang dalam perigi. Malaikat Jibril bagi tahu, maka turunlah 11 ayat untuk membuka 11 simpul tali tersebut. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab wa min syarri naffatsati fil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad. Qul a'udzu birabbin nas malikin nas ilahin nas min syarril waswasil khannas alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. 11 simpul tali terbuka sebab turun 11 ayat. Itulah maka kita baca awal hari lepas subuh, awal malam lepas maghrib, supaya bila ada syaitan jin mengganggu kita dan semua bomoh-bomoh, dukun-dukun, dia berkawan dengan syaitan sebab meminta kepada syaitan. Syaitan ini mungkin dulu pernah berkawan dengan datuk nenek kita. Selepas mereka meninggal, dia datang ke ayah kita. Ayah kita meninggal, dia datang ke kita. Sebab umur kita pendek, umur dia panjang. Dia masih hidup lagi, dia ingin terus berkawan dan selalu berhubungan baik dengan orang-orang yang selepas. Jadi suatu ketika saya ada tamu datang ke rumah. Kata dia, Ustaz Abdul Somad, saya lepas sembahyang mimpi dia nak bagi saya emas. Saya tanya, emas betul ke atau emas di mana? Memang betul-betul emas. Dia letakkan dekat dia. Saya ambil gambar. Ini gambarnya Ustaz. Ini gambar emas. Oh. Lepas itu dia bagi kunci. Kuncinya dari emas juga. Iya, ini gambarnya Ustaz. Lepas itu dia bagi keris. Emas juga. Iya, ini gambarnya. Saya tanya, awak ambil? Saya tak ambil. Sebab saya takut, saya biarkan saja 2-3 hari dia hilang sendiri. Apa yang terjadi ni Ustaz? Saya tanya. Ayah awak bomo? Tidak. Datuk-datuk dulu memang ada. Mungkin dia ada kawan, selepas tu meninggal dia datang sekarang ke awak. Nasib baik dia tak datang ke saya. Kalau datang ke saya simpan emas tu. Lalu lama saya, dia buat anak dia 2 orang, seorang umur 5-6 tahun, satu lagi masih kecil umur 2 tahun. Lama saya tanya suami dia, isteri, kenapa tak ambil? Kami takut akidah kami rosak Ustaz. Nanti kami minta dengan dia, lama-lama kami lupa minta pada Allah. Yang kedua, kami tak ingin anak kami ini bagi makan haram. Lama saya berfikir, di hari orang susah nak mencari harta, tapi masih ada rupanya umat Nabi Muhammad SAW nak selamatkan anak isteri dia daripada makan-makan haram. Padahal kesempatan ada. Setengah orang berpuasa tak makan-makan, pergi ke gunung, pergi ke kubur, pergi ke laut, nak mencari jin. Ini jin tu datang, dia tak mau berkawan. Jadi sebenarnya itu juga ke dalam hati saya sebenarnya. Engkau Abdul Somad yang bagi tazkirah, mesti kita jaga diri kita dari jin. Kalau engkau yang dapat macam ni, belum tentu iman engkau sekuat dia. Jadi sebenarnya banyak cara Allah Ta'ala ingin mengajarkan kepada saya yang menyampaikan, yang mungkin selama ni belajar pada universiti, baca buku, baca kitab, tapi sebenarnya ada yang halus yang ingin diajarkan Allah melalui banyak jamaah. Selama ruh bersemayam dalam jasad, jantung berdetak, nafas berhembus, dia bekerja. Tapi bila dah berhenti keluar roh daripada jasad, maka disitulah baru kita rehat. Maka ar-rahah fil jannah. Ada ungkapan ulama, ar-rahah fil jannah. Rehat kita adalah ketika kita dah selamat keluar dalam keadaan husnul khatimah. Jadi selama itu akan terus ada. Allah bagi kita senjata. Senjatanya sebab dia mengalir dalam aliran darah, fadayyiquha. Dalam aliran darah ini maka sempitkan alirannya. Itulah banyak orang berpuasa sunat. Berpuasa sunat itu mempersempit aliran darah, maksudnya jalan setan. Orang yang sedang puasa dia sentiasa ingat Allah SWT. Dimanapun dia selalu ingat Allah. Maka beza mata orang yang puasa dengan mata orang tak puasa. Bila dia sedang puasa dia akan tunduk sikit, sebab kata dia ni puasa ni. Bila nak pandang nantilah lepas buka puasa. Bila dia diajak bercakap, dia takut riba, dia takut cakap aib orang lain, maka dia kata ni sedang puasa. Bila ada orang telefon dia, janganlah cerita aib ni sedang puasa ni. Bila nak bahaskan nantilah lepas buka puasa kita teruskan.
Tapi sebenarnya ini adalah bukan menumpuk amal, ini adalah membiasakan diri. Maka bila kita tengok, kata pepatah, lain padang, lain belalang, lain lubuk, lain ikannya, lain orang, lain ujian yang dibagikan Allah. Setiap tempat saya jumpa manusia, macam-macam jumpa, macam-macam fikiran, macam-macam cerita, yang semuanya itu adalah bagian dari ujian yang diberikan Allah SWT. Ada yang diuji dengan kekuasaan, ada yang diuji dengan ilmu, ada yang diuji dengan populariti, ada yang diuji dengan harta. Tapi setelah saya berkeliling, saya berjumpa, saya mengalami, tak ada manusia yang lepas daripada ujian. Wa balawnahum bil hasanat, kami uji mereka pertama dengan hasanat, dengan yang baik-baik. Yang kedua baru wasayyiat, dengan yang tak baik. Ada setengah manusia berfikir kalau sakit dia sedang diuji, kalau sihat dia tak diuji, kalau dia ada kuasa dapat rahmat, tak ada kuasa dia sedang tidak diuji. Tapi bila kita tengok ayat Quran, wa balawnahum bil hasanat wasayyiat, yang baik-baik pun sebenarnya ujian juga. Banyak orang yang ketika diuji dengan yang tak baik, dia sukses, dia lulus. Tapi bila diuji dengan yang baik, di situ dah dia lupa kepada Allah Subhanahu wa taala. Dulu bila saya balik, awal-awal kali balik, orang belum kenal lagi. Bila saya pergi ke surau, ke masjid, saya datang awal, kata pengacara, program tazkirah belum kita mulakan sebab Ustaz Samad belum datang lagi. Pada saya dah duduk di situ lama. Sekarang belum datang, orang dah tunggu ramai, kita pun datang. Bila dah ramai berjumpa, nak masuk pun susah, nak keluar pun payah. Jadi orang menganggap bila orang tak kenal kita, ini adalah ujian. Bila orang dah kenal, ini adalah nikmat. Tapi sebenarnya bila kita pandang, semuanya sama-sama ujian. Ada kalanya ujian dikenal orang ramai itu lebih berat daripada tak dikenal orang. Saya sampaikan kepada anak kemanakan saya, kamu baca Quran, belajar dengan baik, tolong agama Allah dengan apapun. Bila Allah bagi kamu harta, tolong agama Allah. Bila bagi kuasa, tolong agama Allah. Bila bagi ilmu, tolong agama Allah. Tapi kamu jangan berfikir nak jadi viral. Sebab bila tengok saya makan susah, berjalan pun susah. Kita tutup mata, tutup mulut, pakai mask, tutup top kepala semua, pergi ke mall pun orang kerja, sampai di kereta saya tanya, dari mana awak tahu? Saya tengok cincin ustaz. Jadi maknanya semua dalam hidup ini adalah ujian yang diberikan Allah Subhanahu wa taala. Sebenarnya Allah Ta'ala bercerita ini bagaimana di akhir zaman nanti ada manusia yang lebih cepat. Dan yang lebih cepat daripada itu adalah perjalanan Isra dan Mi'raj. Subhanalladzi asra bi'abdihi laylan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa, sampai kepada Sidratul Muntaha. Mungkin nanti sebelum hari kiamat manusia akan mencapai kecepatan ini lebih. Saya masih ingat lagi mula sampai di Kahirah tahun 1998, ambil gambar, lepas tu cetak gambar, print, lepas tu masukkan surat, kirim ke kampung, seminggu baru sampai. Lepas tu kirim balik, 2 minggu baru sampai. Sempat lupa cerita dulu, baru datang balasan. Sekarang adik-adik saya yang ada di Kahirah, selepas 25 tahun, 1/4 abad, dia kirim gambar, dia kirim. Tapi baru setakat gambar saja. Nak berkirim kerusi tetap juga sebulan baru sampai. Maknanya manusia berputar, zaman berganti. Apa yang ada Allah ceritakan dalam Quran itu menjadi tantangan bagi manusia akhir zaman. Jadi bila manusia berpikir cepat, maka sesungguhnya syaitan juga berpikir maju cepat untuk menggoda manusia. Dia ingin siapa yang paling banyak pengikut, siapa yang paling banyak. Jadi orang yang beruntung, yang menang adalah kata Allah Ta'ala, walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Sesiapa yang melawan ini, maka kami akan bagikan pertolongan kepada dia, ditolong Allah Ta'ala. Makanya lil insani lammatani, manusia ini ada 2 bisikan. Bisikan yang datang daripada malaikat disebut dengan ilham. Bisikan yang datang daripada syaitan disebut dengan waswasah.
Maka kita selalu minta kepada Allah supaya jangan sampai terkena was-wasah. Pagi hari, awal subuh, petang hari, awal maghrib, awal malam, maghrib, awal siang, subuh. Maka lepas subuh kita baca biasa Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Biji sawi tak ada lebih kecil daripada itu. Zaman dulu selalu dijadikan sebagai suatu permisalan. Maka ada orang yang ketika dia mati, dia sangka amalnya banyak, dimasukkan Allah ke dalam surga. Kata dia, aku ni masuk surga sebab amal aku. Malaikat mendengar, lalu malaikat mengadu kepada Allah Ta'ala. Kata Allah, suruh dia timbang satu biji matanya, dan timbang pula amal seumur hidup dia. Selepas ditimbang, ternyata nikmat satu biji mata jauh lebih berat daripada amal dia yang pagi, petang, siang dan malam. Itu menunjukkan bahawa kita tak masuk surga kerana amal kita. Maka kata Nabi SAW, la yadkhulul jannata, la yudkhilal jannata ahadakum amaluhu. Kamu masuk surga bukan kerana amalmu. Qala anta ya Rasulullah, engkau pun masuk surga bukan kerana amalmu? Kata Nabi, wala ana, aku pun tak masuk surga kerana amalku, kata Nabi. Lalu kita masuk ni sebab apa? Kata Nabi, illa ayyataghammadani Allahu bi rahmatih. Kita masuk surga kerana rahmat Allah Subhanahu wa taala, kerana kasih sayang Allah. Itulah maka manakala kita berjumpa bersua, yang kita mintakan rahmat Allah. Assalamualaikum warahmatullah. Bila ada orang mati, yang kita mintakan rahmat Allah. Allahumma fir lahu warhamhu. Maka kita selalu sebut Allah yarham, rahimahullah, almarhum. Makna tiga-tiga ni sama. Allah yarham, Allah bagi dia rahmat. Rahimahullah, Allah dah bagi dia rahmat. Almarhum, dia dirahmati Allah. Bila kita duduk antara dua sujud, 8 yang kita minta. Kita minta pada Allah 8. Rabbi firli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'afwani. Tapi yang kita minta kedua, selepas dosa kita diampunkan Allah, Rabbi firli warhamni, rahmati, sayangi, kasihi aku. Maka selalu orang ulang 3 kali, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, irhamna. Engkau yang kasih dan sayang, engkau yang kasih dan sayang, engkau yang kasih dan sayang, sayangilah aku. Sebab kita dapat rahmat Allah, itulah maka kita boleh melawan syaitan. Dengan rahmat Allah, itulah yang membuat hati kita lembut. Dengan rahmat Allah, itu pula yang membuat kita bersaudara. Dengan rahmat Allah, kita memandang makhluk tak ada beza antara kaya miskin, susah, antara rakyat jelata dengan orang yang ada kuasa. Sebab semuanya adalah kerana rahmat Allah, kasih sayang Allah Subhanahu wa ta'ala. Bila kita buka Quran, maka ayat yang pertama adalah Bismillahirrahmanirrahim. Tapi bila kita tengok terjemah bahasa Melayu, dengan nama Allah yang maha pengasih lagi maha penyayang. Kasih dan sayang sama, tak ada beza. Rahman kasih, Rahim sayang. Tapi kata ahli tafsir, Rahman semua dapat. Jadi bila kita tengok ada orang tak beriman, tapi dia lebih kaya, dia lebih sehat, dia lebih. Itu kena Rahman. Sebab Allah bagi macam orang bagi beras pagi pada ayam. Ambil beras, dia taburkan, semua ayam dapat. Ayam baik dapat, ayam tak baik pun dapat. Tapi Rahim hanya dapat pada orang beriman saja. Dunia ni, maka ketika itulah kita akan berhasil menghadap Allah Subhanahu wa ta'ala. Bila kita baca ulama-ulama itu, Imam Syafi'i misalkan, Imam Syafi'i lahir sebagai seorang yatim. Ayah dia meninggal, lahir di Gaza, Palestin. Mak dia bawa dia pindah ke Makkah. Sampai di Makkah, anak yatim ni belajar kepada Imam Sufyan ibn Uyainah. Selepas hafaz Quran umur 7 tahun, dia baca hadis-hadis kitab Imam Malik bin Anas. Dia hafaz, nama kitabnya kitab Muwatta. Isinya lebih kurang 700 hadis lebih. Selepas itu dia mencari Imam Malik. Dari Makkah dia pergi ke Madinah, dia belajar kepada Imam Malik. Selepas itu kata Imam Malik bagi beberapa keping wang emas. Kata Imam Malik, Syafi'i, kau carilah guru yang lebih hebat daripada aku. Jadi ulama-ulama zaman dulu itu, kenapa murid-murid dia lebih hebat? Sebab dia bagi support. Aku rasa ilmu aku dah cukup, engkau carilah ulama yang lebih berilmu daripada aku. Maka saya ingin mengamalkan itu. Murid-murid saya katakan,
Kau dah khatam, carilah. Banyak juga setengah orang, engkau jangan belajar kepada orang lain, karena akulah yang paling berilmu, tak ada lebih daripada aku. Ketika itu maka sesungguhnya kita sedang diuji dengan sombong. La yadkhulul jannah, kata Nabi, tak masuk surga man kana fi qalbihi, siapa yang dalam hatinya mithqala habbatin min khardalin min kibrin, ada sombong, angkuh, walaupun hanya sebesar biji sawi. Ujian hidup manusia ni sama macam ujian hidup pada nabi-nabi. Jadi kita sesuaikan saja apa yang Allah bagi pada kita ni macam yang Allah bagi pada nabi-nabi. Bila ada orang ada kuasa, sampai semua makhluk-makhluk dalam kuasa dia. Burung-burung hud-hud pun berkuasa dia. Sampai dia dengar semut-semut bercakap. Suatu ketika dia dengan bala tenteranya, dia katakan, tentera stop dulu, jangan berjalan. Sebab apa Nabi? Fatabassama dhahika, dia tersenyum. Kata tenteranya, kenapa engkau tersenyum? Sebab aku dengar panglima tentera semut sedang mengatakan kepada seluruh tentera semut, udkhulu masakinakum, kamu semua lari masuk lubang-lubang tanah, sebab pasukan Sulaiman akan lalu. Maka Nabi Sulaiman mendengar, dia tersenyum. Allah tak bagi itu pada kita. Sebab bila Allah bagi pada kita, mungkin setiap hari kita senyum, orang heran. Sebab kita dengar semua makhluk-makhluk. Jadi memang dah maqam level tertentu Allah bagi. Lalu kemudian manakala datang burung hud-hud, dia siapkan semua pasukan, tapi ada satu burung yang tak ada. Mana ni burung hud-hud? Kata Nabi Sulaiman. Kata malaikat, nanti dia datang. Manakala Nabi Sulaiman mengatakan la azbahannahu, bila dia tak datang juga, dia tak bagikan hujah alasan, aku akan sembelih dia. Lalu Nabi Sulaiman bertanya, kenapa engkau lama datang, lambat? Kata burung hud-hud, aku terbang jauh. Di tempat itu aku melihat ada seorang perempuan yang berkuasa. Dia Ratu Sabak, namanya Bilqis. Maka kata Nabi Sulaiman, kirim bawakan surat ni kepada dia. Itulah surat yang pertama ditulis nama Bismillah. Innahu min Sulaiman, innahu bismillahirrahmanirrahim. Surat itu dibaca oleh Ratu Sabak. Ratu Bilqis pun akan datang. Lalu kemudian Nabi Sulaiman mengatakan, ini Bilqis sedang di jalan dari Yaman menuju Palestin. Saya ingin manakala Bilqis sampai ke istana saya, dia terpukau, dia terkejut. Yang dia tengok adalah kerusi tempat dia duduk dah sampai semula. Maka saat itu Nabi Sulaiman meminta kepada semua bawahan dia, siapa yang sanggup membawakan ayyukum ya'tini bi arsyiha qabla an ya'tuni muslimin. Siapa di antara kamu yang boleh membawa kerusi Bilqis sebelum dia sampai, dah sampai duluan. Sehingga manakala nanti Bilqis sampai, dia terkejut. Mana boleh kerusi aku dah sampai duluan sebelum saya sampai? Nabi Sulaiman ingin memberikan kesan yang luar biasa. Maka kemudian waqala ifritum minal jin, berkatalah jin ifrit, ana atika bihi qabla an taquma min maqamik. Sebelum engkau tegak Sulaiman, maka kerusi Bilqis dah sampai. Sebelum engkau tegak, dah sampai dulu. Lalu kemudian Nabi Sulaiman bertanya lagi, siapa yang boleh lebih cepat daripada ini? Wa qala alladhi indahu ilmun minal kitab, berkata seorang lelaki, dia bukan jin, dia manusia, namanya Asif bin Balkhiyah. Kata Asif, ana atika bihi qabla an yartadda ilaika tarfuk. Saya boleh mendatangkan kerusi Bilqis sebelum mata engkau berkedip. Maka Asif bin Balkhiyah menang, jin ifrit kalah. Jadi bila hari ini ada orang masih berkawan dengan jin, minta tolong pada jin, sebenarnya jin dah lama kalah. 3000 tahun lalu dia dah kalah cepat dengan manusia. Tapi manusia masih lagi meminta berkawan, minta tolong dan lain sebagainya. Maka kata Nabi Sulaiman, engkaulah yang menang, sebab engkau lebih cepat. Hari ini mana yang lebih cepat, itulah yang menang. Maka saya alhamdulillah diberi waktu yang lebih cepat, tapi belum lagi secepat jin ifrit dan Asif bin Balkhiyah. Tapi dah sampai mana-mana tempat berkat pertolongan Tan Sri, dakwah ini menjadi cepat. Mana tempat yang tak terjangkau, bila ada 2-3 tempat, maka hari ini boleh 3 tempat dengan kecepatan waktu.
Maka suatu ketika Syekh Muhammad Mutawalli Sya'rawi bagi tazkirah. Masa bagi tazkirah, orang datang peluk, cium tangan, semua puji, semua muliakan. Lepas tu jalan balik, Syekh Sya'rawi minta kereta ni berhenti kejap. Lepas tu dia singgah masjid, dia masuk tandas, lama. Lepas tu dia balik, sahabat dia tanya, apa lama betul? Kata dia, aku tadi bersihkan tandas masjid yang kotor. Kenapa begitu? Sebab dalam hatiku aku ada rasa lebih mulia, dimuliakan orang, dicium orang tangan saya. Maka manakala saya bersihkan itu, saya nak rendahkan diri saya di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita memang ada cara-cara tertentu supaya kita boleh jaga hati kita. Ada amalan-amalan yang ada hanya kita dengan Allah saja yang tahu. Sebab mungkin amalan-amalan ni dah rosak disebabkan oleh sum'ah, disebabkan oleh riya. Riya menampakkan amal. Sum'ah itu saya nak rendahkan diri saya di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita memang ada cara-cara tertentu supaya kita boleh jaga hati kita. Ada amalan-amalan yang ada hanya kita dengan Allah saja yang tahu. Sebab mungkin amalan-amalan ni dah rosak disebabkan oleh sum'ah, disebabkan oleh riya. Riya menampakkan amal. Sum'ah mendengar-dengarkan amal. Jadi bila saya nanti menghadap Allah SWT, kata Allah, kata malaikat, amal kau ni dah nampak orang ramai Abdul Somad. Pahala tazkirah kau mungkin sudah tak ada lagi. Dah dihabiskan oleh viewer, follower dan subscriber. Mesti ada satu amalan yang saya simpan antara saya dengan Allah Subhanahu wa taala. Apa amalan tu? Kita tak bagi tahu, sebab kita bagi tahu nanti orang puji sehingga hilang dia. Jadi sampai bila kita ini terus bermujahadah sampai menghadap Allah Subhanahu wa taala. Suatu ketika Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam seakan-akan dia sudah melakukan sesuatu, tapi rupanya perbuatan itu belum dia lakukan. Seakan-akan seolah-olah dia sedang melakukan sesuatu, padahal sesuatu itu tidak dia lakukan. Jadi malaikat Jibril datang bagi tahu, ini ada seorang Yahudi yang sedang menyihir. Dia lakukan sihir ini melalui rambut. Rupanya rambut Nabi yang gugur, dia ambil, dia ikat pada 11 simpul tali, lalu kemudian dibuang dalam perigi. Malaikat Jibril bagi tahu. Maka turunlah 11 ayat untuk membuka 11 simpul tali tersebut. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab wa min syarri naffatsati fil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad. Qul a'udzu birabbin nas malikin nas ilahin nas min syarril waswasil khannas alladzi yuwaswisu fi sudurin nas. Okay. Tinggi. Dari ke wong kon jalan lek man jalan aja ger-ger kan lho. Orang ana wong jaman biyen grup bakar ya. Ayo kita ben kantor jangan iya. Kantor
mendung. Anggrek ungu.